إلى حضرة النبي المصطفى صلى الله عليه وسلم آله الكرام وسلم. شونم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم ولا حول ولا قوة إلا بالله. بسم الله على الله توكل. صبر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فإن حاجوك فقل أسلمت وجهي لله ومن اتبعني. Situ. Inna din. Qala Allah Ta'ala inna dina 'inda Allahil Islam. Wa man ikhtalafa alladhina utul kitaba illa min ba'di ma ja'ahumul 'ilmu baghyan bainahum. Wa man yakfur bi ayati Allahi fa inna Allaha sari'ul hisab. فإن حاجوك فقل أسلمت وجهي لله ومن اتبعني وقل للذين أوتوا الكتاب والأميين أأسلمتم فإن أسلموا فقد اهتدوا وإن تولوا فإنما عليك البلاغ والله بصير بالعباد. Firman Allah Ta'ala yang bermaksud, sesungguhnya agama yang kukuh dan jalan yang lurus lagi pula diterima dan diredai, itu mana ad-din, agama yang sebenar, yang mantap, yang kukuh, yang diterima, yang diredai, mana di sisi Allah Subhanahu Wa Ta'ala yang maha memberi petunjuk kepada hamba-Nya yang menuju jalan yang lurus. Agama itu apa? Adalah al-Islam. Islam dari kalimah aslama yuslimu islaman, mana penyerahan diri, itu mana Islam. Bila kita masuk dalam agama kita ni, maknanya kita menyerah diri terus kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Itu mana Islam. Dan Islam dengan makna sejahtera, keselamatan. Agama yang membawa keselamatan dunia dan akhirat, bahagia dunia dan akhirat. Mana itulah adalah al-Islam yang diturunkan daripadanya, dengan wahyu yang diturunkan daripada Allah Ta'ala kepada makhluk terbaik Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, afdalul makhluqat, makhluk yang paling afdal. Tidak ada perbahasan, iaitu kebesaran dan keagungan yang Tuhan berikan, tapi insan yang sempurna, paling sempurna. Jadi agama di sana ialah Islam. Siapa yang lain daripada Islam, maka tidak akan diterima, dan di akhirat dia orang yang rugi. Wa may yabtaghi ghairal islami dinan falan yuqbala min.
wa huwa fil akhirati minal khasirin. Siapa yang mencari lain daripada cara hidup lain daripada Islam, dia buat cara hidup sendiri, maka tak diterima oleh Allah. Di akhirat dia akan rugi, yakni azab yang amat besar menimpanya. Qala Allah Ta'ala, wa makhtalafa alladhina utul kitaba illa min ba'di ma ja'athumul ilm baghyan bainahum. Seterusnya Allah Subhanahu Wa Ta'ala menyatakan, tiadalah berselisih para pembangkang, tidak berikhtilaf, berselisih pandangan yang membangkang Islam ini, dan mereka yang mengingkari agama Islam, iaitulah orang-orang yang telah diberikan kitab dari kaum Yahudi dan Nasrani. Puak-puak Serani, puak-puak Yahudi ni dah ada kitab di tangan mereka. Yahudi Nabi Musa ada, Nasrani Nabi Isa ada. Semua telah diterangkan dengan jelas, iaitulah agama Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi kejahatan yang ada dalam kalbi mereka tadi, mereka menolak, mereka tidak, sebab mengikut akan nafsu ni. Jadi wa makhtalafa alladhina utul kitab illa, melainkan min ba'di ma ja'athumul ilm baghyan bainahum, kecuali sudah datang kepada mereka itu ilmu yakin, bukan mereka jahil. Ni gulungan-gulungan yang tersesat ada dua, satu yang kejahilan, satu yang dalam ilmu. Dia ada ilmu, ada kitab diturunkan kepada mereka, dan mereka mempunyai pengetahuan tentang kebenaran Rasulullah SAW, tapi mereka tolak. Ini jahat. Sudah pelik, ulama-ulama ada yang menyeleweng banyak daripada jalan Tuhan, bukan dia tak ada ilmu. Sebab manusia itu annasu halikun illa alimun, wal alimuna halikun illa alim, wal amiluna halikun illa mukhlisun. Manusia itu semuanya binasa melainkan yang berilmu. Yang berilmu juga binasa lagi melainkan yang beramal. Yang beramal masih binasa melainkan dia ikhlas. Jadi jalan selamat sebenarnya bila tiga benda kena dirangkum: al-ilmu, al-amal, al-ikhlas, baru dia bersih. Maka di sini mereka ada ilmu, tapi mereka tidak beramal. Apa amal di sini kendaki ialah menerima kebenaran daripada Allah Ta'ala, itu beriman dengan Nabi akhir zaman, itu Nabi besar kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi perselisihan dia mereka, ikhtilaf dia, alladzina utul kitab, mereka ada kitab tu, tidak lain melainkan min ba'di ma ja'ahumul bayan, bila datang pada mereka ilmu, mereka dah mengetahui mana. Itu semua kerana apa tu? Bagian kerana kedengkian. Kecuali setelah datang kepada mereka ilmu yakin di dalam kitab-kitab mereka, dalam Taurat ada, dalam Injil ada, ya, diturunkan oleh Allah Ta'ala, iaitu ilmu yakin bahawa kelak akan datang seorang Nabi yang hak, yang sebenar, dan agama yang hak, yang menasahkan semua agama sebelumnya, memansuhkan, ya, sebab semua ajaran itu dan ada dalam Quran, siap, paling lengkap kitab. Maka ketika agama itu muncul, mereka pun mengetahui kebenarannya, mereka tahu. Sebab itu ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum, mereka kenal Rasulullah itu lebih daripada kenal anak-anak. Sebab anak-anak itu perkhabaran isteri, kalau isteri bohong dia pun tak tahu. Ketika anak kita pada anak orang lain, contohnya, ya, dia boleh tipu. Tetapi di sini mereka tak boleh tipu. Perkhabaran Rasul bukan perkhabaran isteri, perkhabaran Allah Ta'ala. Atau maknanya dalam keadaan yang sedemikian hebat, dia tahu Rasul itu Rasul, perkhabaran dari Allah, tapi mereka apa? Tak mau terima, itu jahat. Sebab apa tu? Bagian kena ada hasad. Tu. Maka ketika agama itu muncul, ya, dan mereka kenal Rasulullah SAW dengan tanda, mereka tak mau iktiraf, jahat. Mereka pun mengetahui kebenarannya dengan berbagai bukti dan tanda yang telah disebutkan dalam kitab mereka, ya. Tapi seiring dengan itu mereka mengingkari. Sebab apa? Tak mau, bagian kerana kedengkian. Di antara sifat yang menyebabkan manusia sesat jadi kufur dengan Allah Ta'ala ialah sifat apa? Sifatul qalbi, sifat dalam. Apa dengki? Dengki tak duduk kat ujung kaki kan, tak duduk kat tangan kita, dia duduk qalbi, ya, mana dengki yang ada dalam qalbi mereka. Dan perasaan hasad tu,
hasad dengki yang tidak pernah hilang. Ya, perangai mereka ni tak pernah hilang, hasad dan begitu dengki. Bagian Allah ya. Adalah hasad dengki di antara mereka, bagian bainahum, di kalangan mereka, yang muncul dari mana? Sifat mabuk kekuasaan. Orang kalau mabuk kekuasaan, dia nak kuasa, dia tak kira, dia langgar je. Benda tu tak betul pun dia buat juga, benda terang-terang betul pun dia lawan juga. Sebab apa tu? Dia ada benda lain dalam perut dia tu. Itulah apa? Hubur riyasah, kasih kepada menjadi pemimpin, kasih memerintah, kasih nak jadi orang atas, ya, kasih kepada kekuasaan. Akhirnya dia tolak. Benda-benda ni berlaku dulu lagi dah, dan itulah pegangan ini sampai akhir zaman. Maka dia nak ubat, dia kena kembali pada Quran. Quran ubat yang paling besar, syifa zahir dan batin. Dan juga sombong, arogan dan keras kepala, ini semua berkumpul daripada apa ni? Sifat dalaman. Yang mereka ni ada sifat baghyan, maknanya hasad dengki dalam kepala mereka. Betul, orang yang punya sifat hasad dengki ni, amalan dia semua ditolak. Apa amalan dia, sembahyang, puasa, jihad, apa dia buat, semua Tuhan batalkan. Ya, berdasarkan hadis Rasulullah SAW, al-hasadu ya'kulul hasanat kama ta'kulun narun khatab. Hasad dengki ni dia makan segala amal kita. Bandingannya macam mana api memakan kayu yang kering kan. Api kalau dah besar kayu basah, apa dia sebat kan, apatah lagi kayu kering, hangus terus, maknanya kosong terus bila ada hasad dengki. Sebab apa begitu sekali kedudukan dia? Sebab dia ada makna besar di situ dengan Tuhan. Baik, nikmat yang orang dapat, nikmat ukhrawi ataupun nikmat bentuk duniawi, akhirat atau dunia, siapa bagi? Siapa taksiskan? Allah Ta'ala. Bila dia hasad, seolah dia komplain Tuhan. Tu. Dia pergi situ. Bila dia dalam hati dia macam tak bersetuju, ada hasad, bermakna dia membangkang keputusan taksis iradat Allah di azal. Ya, Allah Ta'ala taksis orang ni dapat nikmat, ni dapat nikmat. Dia hasad, bermakna seolah-olah dia bangkang Tuhan. Apa pergi pada dia? Pergi pada aku seorang je lah. Macam macam tu. Itu maknanya sifat hasad tu dia ada sangkutan dengan benda besar, seolah-olah dia menolak qada dan qadar ketetapan Allah yang diazali lagi. Sebab tu Tuhan batalkan segala amal, dan pembatalan tu hangus macam api menjilat kayu yang kering, ya. Sebab pentingnya pun kan, pusing semua sekali, pentingnya ma'rifatullah haqqan, makrifat dengan Tuhan sebenar. Betul rahsia. Sebab bila kenal Tuhan sebenar, dia tahu semua punya perbuatan tu. Siapa yang menentu? Allah Ta'ala. Apa nak bangkang? Dia bangkang pun tak jadi apa juga. Ya. Sebab kalau kamu tak reda, kata Sayyidina Abu Bakar, wa qada'ullahu yajri, qada' Tuhan tak berlaku, qada' Tuhan tetap berlaku. Qada' Tuhan dia tak ikut kamu, kata Sayyidina Abu Bakar. Kamu reda qada' dia, maka besar kedudukan kamu diberikan Allah Ta'ala. Tapi kalau bangkang qada' dia, qada' Tuhan berlaku tak ikut kamu, dan kamu dimurkai oleh Allah Ta'ala. Sebab tu reda bil qada' itu setengah daripada rukun Islam, rukun iman kita yang besar. Maka di sini rahsia dia apa ni? Besar ni bila dia tak reda je, hasad. Hasad tu punca daripada mana? Mabuk kekuasaan. Dia tahu ni kalau Rasulullah SAW diisytiharkan, maka mereka semua manusia kena ikut baginda SAW. Jadi dia rasa dia tercabar, pengaruh dia akan hilang. Jadi dia bertuhankan dengan pengaruh nafsu dia. Dia bertuhankan dengan nafsu, mempertahankan pengaruh, bukan kebenaran. Itu yang Tuhan sebut dalam Quran, afara'aita man ittakhadha ilahahu hawahu. Kamu tidak lihatkah ya Muhammad SAW, mereka yang mengambil hawa nafsu sebagai Tuhan mereka. Inilah benda. Ya, patut dia kena apa? Buang kepentingan diri dia dan memilih jalan sebenar, iaitu mengisytiharkan kerasulan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi mereka sembunyikan, kita nak terima. Sebab apa tu? Penyakit dalam. Qala Allah Ta'ala, wa man yakfur billahi fa inna Allah sari'ul hisab. Dan siapa yang kufur, ingkar,
terhadap ayat-ayat Allah Ta'ala. Tidak mau dengar kerana penyakit dalaman itu menebal. Dengan bentuk-bentuk kebatilan semacam ini, jadi tidak mau menerima keputusan kerasulan akhir zaman. Dia percaya tapi tak nak terima bila bukan dari golongan mereka. Ulama cerita, dia orang ni bila tahu dia Nabi akhir zaman, dia letakkan nama anak-anak dia yang lahir tu dengan nama Nabi akhir zaman. Mereka harap bahawa anak mereka tu jadi penutup Nabi dan Rasul. Bermakna apa? Dia yakin Nabi akhir zaman akan keluar, tapi dia nak daripada kalangan kaum dia, suku sakat dia. Tapi bila dia tak jadikan daripada kaum mereka, daripada Bani Israel atau nanti daripada Arab Quraisy, dia mula melenting. Dia buat hal, dia tutup sifat Nabi lah, dia buat cerita yang bukan-bukan. Ini di antara apa? Hasadan min indihim, hasad yang ada dalam perut mereka tadi. Ini Allah ceritakan Bani Israel ni perangai Yahudi laknatullah ni. Maka supaya kita jangan tiru dan jangan terbawa perangai jahat mereka. Hari ini yang jahat dalam dunia terpampang di Yahudi. Ya. Kalau dia tak reda dengan orang Islam, Quran dah senarai, walan tarda ankal yahud walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Yahudi Nasara ni takkan reda dengan kita, dia akan bermusuh sepanjang masa sehingga kita ikut cara dia. Dia reda bila kita ikut cara dia, ikut jadi tunjuk dia, jadi barwa dia panggil, baru dia suka. Lagi kita berpegang dengan Islam, memang dia akan berdepan kita, dan itulah hakikat yang sebenarnya. Dan siapa yang kufur terhadap ayat-ayat Allah dengan bentuk-bentuk kebatilan semacam ini, yakni tidak menzahirkan, mengisytiharkan kenabian Rasulullah SAW, dalam keadaan dia tahu tapi dia ingkar, nasaya Allah akan memberi mereka balasan tanpa ada yang luput sedikit pun. Tuan kenakan habis semua kena. Fa inna Allah sari'ul hisab, maka sungguhnya Allah Ta'ala sangat cepat penghisaban dia, ya, yang tidak ada satu pun luput dari pengetahuannya, dan hukuman Allah sangatlah berat bagi orang-orang yang mengingkari ayat-ayatnya setelah kebenaran tampak jelas. Jahat mereka ni setelah kebenaran terterang, iaitu mimba di maja'ahumul ilm, telah datang pada mereka ilmu, dah ada senarai dalam kitab-kitab mereka. Kelahiran Nabi akhir zaman disebutkan nama dia Ahmad, ya, itu nama Nabi di atas, dan banyak lagi nama-nama Rasulullah SAW yang lain. Ini di antara kedegilan golongan Yahud wan Nasara, Yahudi dan Nasara. Qala Allah Ta'ala fa in hajjuka faqul aslamtu wajhiya lillahi wa manittaba'an. Kemudian jika mereka mendebatmu, dia berhujah dengan kamu, ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, atau Rasul pada baginda sallallahu alaihi wasallam, wahai Rasul yang paling sempurna, setelah kebenaran agama dan kitabnya tampak jelas di hadapan mereka kerana mereka sombong dan membangkang, janganlah, ya, kau lawan debat mereka. Mana orang jin tak payah layan, ya, orang tak payah layan, dia tak beriman. Kalau gitu pakul aslam tu, maka kata ulama aslam tu, ya, aku menyerahkan urusanku tentang kebenaran agama dan aku hadapkan wajahku, citra diriku yang diciptakan sesuai dengan citra Allah Ta'ala yang menghimpunkan segala sesuatu. Aku hadapkan wajhi mana? Lillahi wa manittaba'an. Aku hadapkan diriku kepada Allah secara lahir dan batin. Bila kamu tak terima, lantak kamu lawan, kamu jawab besok di akhirat. Kita dah sampaikan di degil, aku hadapkan diriku kepada Ta'ala. Wa manittaba'an, dan demikian jugalah pula orang-orang yang mengikutiku, mereka harus tunduk dan berserah kepada Allah Ta'ala dalam segala urusan, mana kembali kepada agama Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Wa qul lil ladzina utul kitaba wal ummiyina aslamtum, dan katakanlah wahai Rasul yang paling sempurna, sebagai satu nasihat bagi siapa? Lil ladzina utul kitab,
kepada orang-orang yang telah diberikan Alkitab, iaitu Yahudi dan Nasrani. Ya, orang Melayu panggil Yahudi segani. Yahud itu umat Nabi Musa AS, Nasrani umat Nabi Isa AS. Jadi katakan kepada mereka ini apa? Wal ummiyin, dan kepada orang-orang yang ummi, yang tidak menerima kitab dan tak sampai pada mereka dakwah. Apa sampaikan? Aslamtum, apakah kamu mahu masuk Islam? Tanya dia. Aslam, ya, adakah aslamtum, kamu nak menerima agama yang sebenar, agama Islam ini atau tidak? Maknanya yakni apakah kamu mahu masuk Islam, memeluk agama yang menjelaskan tauhid Allah Ta'ala, seperti halnya yang aku dan orang-orang yang mengikutiku sudah kamu, maknanya melihat berbagai-bagai bukti kebenarannya. Atau kamu tidak mahu masuk Islam sebab kedengkian dan perbangkangan, mana membangkang secara bodoh dan degil setelah hujah terang dibawa oleh Allah SWT melalui pendedahan Rasulullah SAW. Aku tanya, kamu nak Islam tak? Aslamtum. Kemudian Allah menyebut, fa in aslamu faqad ihtadaw, jika kamu masuk Islam, ya, setelah kau sampaikan, setelah kau dakwah dan engkau tunjukkan mereka ke jalan petunjuk, faqad ihtadaw, maka sungguhnya mereka telah mendapat petunjuk ke jalan kebenaran, sebagaimana engkau dan orang-orang yang mengikutimu, itu mengikuti akan Rasulullah SAW. Mana diikut, dia selamat. Sebaliknya, wa in tawallau, ya, namun jika mereka berpaling atau menolak daripada dakwaan, dakwaanku sebagai bentuk pembangkangan dan kesombongan, dia tak mau terima, fa innama 'alaikal balagh, maka kewajipanmu hanyalah apa? Menyampaikan. Wajib atas engkau, alaika itu ala rasulil karim, itulah al-balagh, menyampaikan, itu mana tabligh. Mereka tidak akan membahayakanmu dengan penolakan mereka itu. Dia tak terima tu, sudah, jadi kita sampaikan, kerana engkau sama sekali tidak perlu menanggung perhitungan amal mereka. Sebab Nabi tak memikul bebanan amal jahat mereka tadi, itu kufur. Sebagaimana halnya mereka juga tidak sedikit pun tidak perlu menanggung perhitungan amalmu, masing-masing akan menanggung di sana besok. Jadi jauhilah mereka. Dah sampaikan, dia degil juga, tak payah layan mungkin. Ya. Kemudian wallahu basirun bil ibad, ingat bahawa dan Allah Ta'ala maha meliputi mereka itu dan hati kecil mereka itu. Ya, fa innallaha basirun, basir apa? Ya, melihat bil ibad, terhadap hamba-hamba tadi. Allah Ta'ala yang maha meliputi mereka dan hati kecil mereka itu ialah sifat dia apa? Basirun, zat muttasif bil basar, itu mana basir, yang maha melihat segala sesuatu, tidak terlindung zahir atau batin dia. Maka mengetahui Allah SWT bil ibad, dengan hamba-hambanya, ya, yang taat atau sebaliknya, berikut segala kondisi dan perbuatan mereka, untuk kemudian Allah Ta'ala memberikan ganjaran sesuai dengan ilmu dan pengetahuannya. Kemudian katakanlah juga sebagai peringatan dengan menghadirkan cerita tentang orang-orang yang terdahulu, ya, iaitulah di kalangan mereka, innal ladzina yakfuruna bi ayatillahi wa yaqtuluna an-nabi wa yaqtuluna an-nabiyyin, mereka membunuhkan nabi bighairil haqq. Qala Allah Ta'ala innal ladzina yakfuruna billahi ila akhir ayat. Sadaqallahu alazim.